Terima kasih Tuan Speaker. Minta maaf Lubu Hantu, tapi Lubu Hantu akan ada peluang nanti. Tuan Speaker, saya mengucapkan terima kasih kerana memberi peluang kepada saya untuk membahas sempena bajet yang telah pun diucapkan seminggu lalu. Antara isu-isu yang ingin saya timbulkan adalah berkenaan dengan isu-isu yang berkait dengan the rule of law, yang juga menjadi satu tumpuan di dalam kerajaan baru Pakatan Harapan ini. Seperti yang mana kami sedia maklum, Tuan Speaker, isu rule of law ini sekarang menerima perhatian yang agak hebat dengan penangkapan dan pertuduhan banyak tokoh-tokoh ahli politik dari Kerajaan Barisan Nasional dulu yang kini menghadapi pertuduhan-pertuduhan di mahkamah dan sebagainya, pertuduhan rasuah dan sebagainya. Isu yang ingin saya bangkitkan di sini, Tuan Speaker, adalah berkenaan dengan perlantikan ataupun the selection or appointment, dengan izin Tuan Speaker, hakim-hakim di dalam pihak judiciary, badan kehakiman, yang perlu diberi perhatian oleh kerajaan sekarang. Dari segi ini, saya membangkitkan bahawa prosedur ataupun undang-undang yang terpakai adalah seperti mana yang termaktub di dalam Perlembagaan Persekutuan, di mana hakim-hakim Mahkamah Persekutuan, Mahkamah Rayuan, Mahkamah Tinggi, Ketua Hakim dan juga President of the Court of Appeal dengan izin Tuan Speaker, adalah dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong atas nasihat yang diberi kepada Yang di-Pertuan Agong oleh Perdana Menteri yang telah pun ditakrifkan sebagai nasihat yang mesti diterima. Jadi dalam erti kata lain, ini adalah satu perkara di mana Perdana Menteri sebenarnya mempunyai kuasa untuk melantik hakim-hakim dari Mahkamah Persekutuan hingga Mahkamah Tinggi. Dan ini merupakan satu perkara yang perlu dibangkitkan, satu perkara penting, oleh kerana Tuan Speaker, seperti mana yang Tuan Speaker sedia maklum, prinsip the separation of powers adalah satu prinsip yang mengasingkan kuasa-kuasa antara lain eksekutif dan pihak badan kehakiman. Dari segi ini, sekiranya Perdana Menteri mempunyai kuasa untuk melantik, indirectly melantik secara tidak langsung hakim-hakim tersebut, adalah sudah tentunya ini adalah melanggari prinsip separation of powers tersebut. Terdapat banyak perception ataupun persepsi yang perlu kita memperbetulkan, Tuan Speaker, berkenaan dengan pelantikan hakim-hakim dalam kes-kes yang lalu, kes-kes yang kontroversi, di mana seperti kes Dato' Sri Anwar Ibrahim ataupun Port Dickson, minta maaf Tuan Speaker, di dalam kes-kes beliau, kita lihat dari segi peningkatan ataupun promotion hakim-hakim, kesemua hakim di dalam Mahkamah Rayuan yang memberi keputusan di dalam kes sodomi kedua tersebut, semuanya akhirnya ditingkatkan ataupun dipromoted Tuan Speaker ke Mahkamah Persekutuan. Juga kiranya kita lihat sebaliknya, persepsinya adalah hakim-hakim yang telah pun memberi keputusan yang memihak kepada Dato' Sri Anwar Ibrahim seperti Dato' Zabidin di Mahkamah Tinggi Shah Alam, beliau sehingga hari ini tidak pernah dipromot. Jadi persoalan yang timbul adalah, adakah ataupun bagaimanakah adakah terdapatnya ketelusan ataupun transparansi berkenaan dengan proses perlantikan, proses promotion dengan izin Tuan Speaker, hakim-hakim tersebut, untuk mengelakkan persepsi sebegitu berlaku. Ini adalah penting Tuan Speaker, oleh kerana baru-baru ini kita juga mendengar berkenaan kes-kes judicial interference ataupun gangguan kehakiman, di mana di dalam kes
mendiang Karpal Singh, iaitu bekas ahli parlimen Bukit Glugor, terdapat allegasi ataupun tuduhan bahawa kesnya, iaitu di bawah akta hasutan, telah pun dikompromi. It was compromised dengan izin, di mana saya telah pun membangkitkan perkara ini pada perbahasan saya dulu, di mana terdapat hakim-hakim ataupun pertuduhan bahawa hakim-hakim telah pun menukar keputusan mereka daripada tidak bersalah ataupun rayuan dibenarkan kepada rayuan tidak dibenarkan. Now, saya ingin membangkitkan isu ini dari segi yang sedikit lain pada perbahasan ini, Tuan Speaker, iaitu dari segi penyiasatan isu ini. Kita tahu bahawa hakim, Ketua Hakim Tan Sri Richard Malanjum telah pun mengumumkan bahawa isu ini dalam proses siasatan. Isu ini telah pun dibangkitkan pada akhir bulan 7, Tuan Hakim, dan sekarang kita dalam bulan 11, hampir ke bulan 12 sekarang. Sudah lebih 3-4 bulan sekarang. Langsungnya tiada apa-apa berita berkenaan siasatan tersebut. Apa yang dikhuatiri di sini, Tuan Speaker, adalah bahawa CJ ataupun Ketua Hakim sekarang merupakan hakim di bawah Ketua Hakim dulu, Datuk Raus bin Sharif, iaitu hakim yang menjadi Ketua Hakim pada masa kejadian ini dikatakan berlaku. Sekiranya itu benar, jadi siapa yang bertanggungjawab adalah bekas hakim tersebut. He must take responsibility for what happened, dengan izin Tuan Speaker, oleh kerana it happened, dengan izin, during his tenure. Jadi sekiranya sekarang seorang subordinate ketua, bekas ketua hakim itu, iaitu ketua hakim sekarang, mengambil siasatan terhadap apa yang berlaku di bawah tenure ataupun masa bosnya yang dahulu, sudah tentu ini akan menimbulkan satu konflik. Sudah tentunya, it is not possible, dengan izin Tuan Speaker, untuk seorang hakim bebas daripada persepsi memihak sekiranya beliau merupakan seorang subordinate kepada ketua hakim dulu. Jadi dalam keadaan tersebut, Tuan Speaker, saya juga ingin menimbulkan dakwaan seorang hakim Mahkamah Rayuan sekarang, yang arif Hakim Hamid Sultan, yang juga telah pun menimbulkan dakwaan bahawa beliau telah pun diberi teguran kerana memberi penghakiman yang tidak diterima, senang diterima oleh beberapa pihak. He was reprimanded, dengan izin Tuan Speaker, oleh a senior judge, a most senior judge. Ini adalah semua dakwaan-dakwaan yang serius yang membawa kepada persepsi yang buruk kepada badan kehakiman kami. Jadi apa yang perlu kita melakukan di sini, saya cadangkan Tuan Speaker, adalah untuk menubuhkan satu Royal Commission of Inquiry. Satu RCI perlu ditubuhkan untuk menyiasat salah guna yang ditimbulkan tersebut. Adakah dakwaan-dakwaan ini benar atau tidak? Hanya orang yang berkecuali, yang tidak mempunyai apa-apa hubungan dengan bekas Ketua Hakim Raus bin Sharif tersebut, boleh melaksanakan tugas ini. It is not possible, dengan izin, untuk Ketua Hakim sekarang untuk melaksanakan tugas ini tanpa persepsi bebas sekiranya beliau melakukan siasatan ini. Jadi ini adalah satu perkara yang saya meniru kepada pihak kerajaan sekarang untuk memberi pertimbangan yang sewajarnya. Isu yang kedua, of course, adalah isu sekarang yang hangat, iaitu isu berkenaan dengan death penalty. Dengan izin Tuan Speaker, ini adalah satu perkara yang amat serius, terutamanya sekiranya ia adalah berkenaan dengan jenayah-jenayah kepada golongan tertentu seperti kanak-kanak. Baru-baru ini kita mendengar berita buruk berkenaan seorang bayi 9 bulan yang telah pun dengan begitu kejamnya dirogol dan dibunuh akibat perkara ini. Jadi apakah hukuman yang sewajarnya yang perlu kita melaksanakan? Ini adalah satu perkara yang perlu dipertimbangkan dengan seriusnya. Adakah death penalty wajar
dikekalkan untuk kes-kes serius ini ataupun wajar dihapuskan dan untuk kes-kes kesemua. Saya berpandangan bahawa, saya minta maaf, saya akan habiskan Tuan Speaker, bahawa elemen ataupun aspek mandatory death penalty itu perlu dihapuskan, perlu diabolish untuk kesemua jenayah, tetapi sama ada discretion kepada hakim itu perlu dikekalkan, itu perlu kita membuat kajian yang lebih mendalam untuk kita mengambil langkah yang sewajarnya dari langkah ini. Saya ada banyak isu lagi Tuan Speaker untuk kita, saya nak timbulkan, but memandangkan masa suntuk, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Tuan Speaker sekali lagi kerana memberi saya peluang untuk membahas perkara ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Bukit Gelugur.